Hai guys, sekarang kita on the way nak pergi ke hiking Sungai Pisang Waterfall yang terletak di Gombak, Selangor, Malaysia. Di mana kita kat sini aktiviti kita nak pergi hiking di kawasan bukit yang taklah tinggi sangat, low to moderate punya kawasan, setinggi 174 meter dan jarak dia trail dia 3.1 km. Di mana kat sini kita orang boleh mandi manda juga dan tengok burung. Tapi kalau korang nak tahu apa yang menariknya dekat kawasan sini, jom kita tengok video selepas. Okay, sekarang kita dah masuk dekat track dia dan dekat sini korang boleh nampak lah ramai gila hari ni, beratur panjang untuk masuk sahaja. Dan jangan lupa untuk check in my sejahtera. Dan kalau korang tengok view dia macam ni lah, kita akan melalui sungai. Ni kita turun dari sana tu dia ni. Tak, dia kena beratur panjang. Tu turun kat sana terus. Kan, dia kos. Tak, dia kat tempat yang pakcik tadi tu. Kat situ kan, kalau kita naik tadi kan dah terus tembus sebelah sana. Tak, dia kena bayar RM6. First time aku ada dua checkpoint kena bayar. First time, banyak geng-geng first time. Wow. Kita macam naik satu bas kan. Nak cari yang cetik ni pasal. Kuat juga air dia. Ikut jalan belakang orang kurang sikit deras. Ikut belakang orang kurang sikit deras. Selepas merentas anak sungai tadi, sekarang kita nak hike kat kawasan yang kering pula. Kena tunggu sebentar ya, sebab ramai hari ni. Baik kita hiking macam dorang je, tak payah tunggu orang. Lawan deras air. Arus air betul, deras air yang mesti kekuatan air tu. Nak kat bawah ni apa? Deras air. Solah tu. Oh, baru nampak cahaya matahari. Cuaca agak menarik ya. Dan ada orang tak pakai mask. Okay, yang ni pegang ni, sekarang tak ada orang nak sambut. Air dia agak cantik ya dan jernih. Kalau korang tengok dia punya deras air dia boleh tahan lagi juga. Dan kita pun kejap lagi ni nak kena merentas anak sungai juga. So hati-hati sebab batu kat sini licin. Istimewanya kat sini kita hiking sambil merentas lawan arus sungai. Thank you.
kat Marina ni. Kalau nak cepat, kau boleh cross sana. Oh. Kayaknya dia. Berani lah. Tanya ni. Weh, lagi dua orang. Nak cross boleh, tertinggal dia orang. Kita nak cross sini. Korang nak cross boleh cross. Ha? Boleh cross. Cross sini. Boleh. Ha. Boleh ya, jom. Ambil kata nak cross. Tak bahaya ke? Tak. Bag ada barang kan. Tak takut ni, season tak lepas tu. Dah berlaku. Oh, benda badan lah. Boleh lah, ya, dia kat parah badan juga lah. Kerja gila. Oh, jalan. Ay, jalan ni. Oh, tak boleh, Miss. Pasar. Ya, balik. Kalau ambil tu, boleh tu lagi tinggi sendiri. Ha? Korang lah, korang boleh lah. Kita orang lelaki okey lah. Boleh je. Nak jalan dah. Tak dalam, tak dalam. Tak dalam. Dua. Jangan dua. Tak tolong. Haa, okey je. Berat tu beg kau. Tak boleh balik kau. Amni, relax Amni, bangun. Ini semua idea Amir ya. Kena pasirnya ini dulu. Katanya nak cepat. Kita tengok idea agak dalam. Perempuan pun agak-agak tadi. Okey, okey, okey. Dan kita tengok cepat ke, lambat ke, kita sampai. Sebab kita kena cepat. Ada jalan senang ambil jalan susah macam ni? Oh, extreme. Baru daripada moderate kepada extreme kan? Tak tunjuk pun air dia, biasa-biasa je. Okey lah. Okey lah. Badan tengah depan lah. Kita dah sampai sini jalan kosong. Dah habis orang ni. Okey, kat atas ni car highway ya. Nanti kita akan jumpa terowong berkembang. Dan kat sini ramai orang camping. Ini manda barbecue. Dan dah basah. Awal pagi datang. Merentas. Haa, tu lah terowong berkembang. Okay, sekarang kita dah sampai ke terowong berkembang. Jom kita tengok. Nak pakai lambar ke? Tengah. Sebaik air je bersih. Hati nak ambil gambar tak? Boleh. Okay, lepas kita keluar dari terowong tu, kita akan melalui sungai lagi. Di sungai ni taklah dalam, biasa pasir dengan air je. So sekarang ni kita nak kena cari puncak dia. Itu ada waterfall. Kita lihat sekejap, korang nak angkat gambar.
Ha, macam-macam suara korang boleh dengar sekarang ni. Baru lepas PKP biasa. Ramai nak re-distress kot. Tak mau ya. Lepas mengharungi kawasan sungai, sekarang kita nak naik bukit. Mana dekat sini masih landai lagi. Istimewanya hiking dekat sini, kita hiking nanti sungai. Nak pastikan checkpoint ada tanda warna merah. Kat mana weh? Tak tahulah, ikut kau tadi. Rasa naik kat atas tadi weh, kanan. Kat sini yang belah kiri tadi. Sepatutnya kita jalan. Kau ke korang nak ikut jalan ni? Ada belakang sebab ikut kita. Kita bawa ajaran sesat ni. Kita tak suruh lalu dulu. Susah ya bila kita jadi leader ni, yang belakang ikut je. So kita tak tahulah kita jalan yang betul ke tidak. Sampai dia pilih waterfall, berapa lama dia lupa? Sampai dia pilih waterfall je. Dia renyak air tadi. So kita naik atas balik. Oh, pandai yang kau. Kita dah sampai ke hujung, kita ramai. Memang tak lah nak mandi kat hujung tu, ramai gila. Sekarang kita dah sampai di puncak Sungai Pisang Waterfall. Dan korang nampak air terjun dia sangat tinggi. Dan dekat kawasan sini, kalau korang nak mandi memang best, tapi hari ni tak boleh mandi, ramai gila orang. So kalau korang nak datang sini, recommend dia 4/5 lah. Dia tak terlampau susah, tak terlampau senang. Okay, jom tengok. Sekarang kita nak pergi ke atas lagi, dekat puncak lagi. Jadi kan ada waterfall, so kita nak tengok apa lagi yang ada kat atas. Okay, inilah penghujung dia. Kalau korang nak lepak, bolehlah.
Okay, lepas kita orang lepak-lepak tadi dekat puncak tu, sekarang kita orang dah turun. Kita orang ikut jalan lain. Tak tahulah ni tembus kat mana, tawakal je. So macam ni lah, belah sini, tempat turun sini tak ramai orang. Tak tahu sebab apa, so kita just follow je. Dari tu kan? Ha. Tak ada lah jom mana pun. Ini maksudnya jom lagi. Itulah sebab dia orang malas nak turun yang dekat tempat tinggi. Nak kata pandang untuk kan? Untuk. Bila kita lalu kat kena kawasan ni. Lalu tengah terik. Kan? Kan banyak masak air. Oh, bosak tu tu. Ha? Oh, semua ipoh. Bosak. Bosak. Bisa tengok dia punya merah tu. Semua banyak makan. Cimera. Cimera N. Cimera N. Akhirnya tembus juga kita dekat fizik sini, dekat terowong ni. Korang dengar lah korang punya stres tu. So kita nak jalan balik pula. Sekarang kita dah check out, kita dah keluar daripada kawasan ni. So dia memang agak menarik lah kawasan kat sini, korang boleh datang. Cuma hari ni agak sesak, ramai gila orang kat sini. Rate 4/5 lah. Kalau korang nak datang sini, korang boleh berkelak, korang boleh mandi dan korang boleh hiking. So korang datang sini, kena datang awal pagi. Itu je. Jumpa lagi dekat video yang akan upload seterusnya. Bye. Told you that I never would, told you I changed. Even when I knew I never could, know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay, yeah. I do the same thing I told you that I never would, told you I changed. Jangan lupa like, share dan subscribe banyak-banyak ya guys. Thank you. Bye.